macam cara sikit. Down there. Apa yang down there? Down there tu maksud dia apa? I nak balik. Tapi macam jam. Jam lagi. Saya duduk lah depan ni dulu. But life. Kenapa tak pakai lens? Sebab sakit mata. Waalaikumsalam. Halo, Aida. Dari mana? Driver habis event. So, dia tengah jam. So, dia malah nak drive. So, dia tunggulah depan ni dulu. Check in. Dia balik lah. Apa tu? Tengah tunggu kereta tak ada. Nampak kan nangis? Sesemualah. Hi, it's Shai. Happy birthday. Huh? Please say happy birthday to Hana. Happy birthday, Hana. Kita depan ni tengok. Dia orang dah on each other dah. So, I berhenti tepi ni dulu. Adira buat lagu sekat story berbanyak. I nak cuba. Oh, okay, insyaAllah. Filter lain. Okay, tak apa. Semualah, aduh. Ramainya kat orang. Baliklah cepat. Dekat depan. Dekat KL. Dia nak drive. Tentu orang tak ada. Mata bulu pula. Bulu mata dia dah macam jatuh, gugur. Sebab dia buat session. Tanya lah soalan. Malas apa kali ni? Kali. I love you. I love me more. Gitu. Kena tipu. Kenapa? Tipu apa? Ada tak? Why are you guy? Apa tu? Waalaikumsalam. Penatnya. Raya. Raya kat Kelantan. Nak balik. Tapi ada boleh balik kot ni. Macam mana teman dia? Dia balik. Saya baru lah lapar dah. Tak makan lagi. Tak boleh live. Tak ingat jalan. Kena makan habis. Dah lah. Bye.